Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Ketika ini terdapat lebih kurang 80,000 masyarakat Iban daripada kira-kira 750,000 penduduk di sekitar Kuching. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohri Tun Abang Haji Openg, ini membuktikan komuniti Iban bersedia untuk berhijrah ke bandar. Dalam pada itu, beliau berkata masyarakat Iban yang berhijrah ke bandar banyak membantu serta memajukan ekonomi bandar dan mereka turut mengisi kekosongan pekerjaan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Majlis Berjarah Gawai Raya Anjuran Sakofa di Kuching semalam. Beliau mengakui bahawa tarikan pekerjaan merupakan antara faktor yang mendorong masyarakat Iban dari luar untuk berhijrah ke bandar raya ini. Katanya imigrasi dapat membantu pembangunan ekonomi sesuatu kawasan dan masyarakat. Tambahnya lagi, masyarakat semakin menerima perubahan dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan itu disebabkan pendidikan yang diterima oleh orang ramai. Ekonomi dan perniagaan Sarawak dapat dibangunkan dengan pembukaan pejabat dagang dan pelancongan Sarawak di Singapura. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zohri Tun Abang Haji Openg berkata, pejabat itu akan bertindak sebagai pusat sehenti untuk mempromosikan produk pertanian dan pelancongan Sarawak selain menarik pelaburan ke negeri ini. Menurut beliau, pejabat pertama yang dibuka di luar negara itu akan menggalakkan pelaburan syarikat besar yang berpangkalan di Singapura. Jelas Ketua Menteri lagi, kewujudan pejabat itu akan menggalakkan aktiviti pelancongan perubatan ke negeri ini. Pejabat berkenaan dijadualkan dirasmikan Ketua Menteri pada esok hari. Singapura merupakan negara kota yang moden dengan penduduk 5.2 juta orang. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah memohon kerjasama ibu bapa supaya tidak memberikan maklumat palsu agar proses kelulusan kewarganegaraan untuk kanak-kanak tiada warga negara berjalan dengan lancar. Menurut beliau, Jabatan Pendaftaran Negeri JPN Sarawak mendapati terdapat beberapa permohonan pendaftaran kelahiran daripada penjaga yang tidak teratur terutama melibatkan ibu bapa angkat. Beliau berkata setakat ini sebanyak 723 pemohon taraf kewarganegaraan di bawah perkara 15A Perlembagaan Persekutuan telah dibentangkan untuk tindakan jawatan kuasa khas status kewarganegaraan di bawah perkara 15A Peringkat Negeri Sarawak. Daripada 723 permohonan yang telah dibentang, sebanyak 127 permohonan telah menerima surat kelulusan. We would like to see a decrease in the number. We look forward to the day apabila satu hari nanti tiada permohonan lagi untuk kes seperti ini. Apabila punca permohonan di bawah 15 punca permohonan untuk taraf kewarganegaraan di bawah perkara 15A ini sudah diketahui umum dan dengan itu elakkanlah ya, daripada keadaan tersebut supaya tidak menimbulkan masalah kepada anak yang dilahirkan. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Penyerahan Surat Kelulusan Kewarganegaraan di bawah perkara 15A kepada 9 orang penerima berusia 4 hingga 18 tahun bertempat di Wisma Wanita Kuching hari ini. Sehubungan itu, beliau berharap semua rakyat yang mendapat taraf kewarganegaraan secara daftaran ini bersyukur dengan pelbagai kemudahan yang disediakan oleh kerajaan dan dapat menjalani kehidupan yang sempurna. Baiklah, sekian itu sahaja untuk waktu ini. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Saya Lukman Muhammad. Salam Ibu Pertiwiku.